Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, kita kembali untuk the second paper, paper 2. Alright, now for those of you yang dah menjawab, tahniah, bagus, boleh gunakan video ni sebagai guide lah. Bagi yang belum menjawab, kalau nak tengok video sambil menjawab pun boleh sebab paper 2. So I understand lah, it's a bit difficult kan. Maybe some of you will think that it's a bit difficult. Never mind. Okay, don't worry about it. As long as you are learning, it's fine. Okay, alright, let's continue. Let's start. Okay, so let's start with section A lah. Okay, so section A ni macam biasa dia bagi dia akan bagi sesuatu, apa, peta minda ke, chart ke, whatever they will give you. And then from the chart, they will ask you to fill in the blanks lah kan. Okay, one very important note alright, bila fill in the blanks tu, tolong pastikan your spelling is correct. Do not make any mistakes. Okay. And please check betul-betul whether you need to add anything or not. Kena tambah apa-apa ke ataupun tidak. Sebab ada, biasanya the empty space tu, dia bukan isi ruang kosong dengan pindahkan maklumat sahaja tau. Faham? Dia sebenarnya melengkapkan ayat dengan maklumat yang betul. Ha, okay? Itu yang dia nak sebenarnya. Melengkapkan ayat dengan maklumat yang betul. Maksudnya skill kamu dalam melengkapkan ayat tersebut, itu yang dia nak tengok. Alright? So please be careful. Okay, let's look at the chart first. Okay, dia kata kat sini, making mixed fruits juice. Ingredients, okay, ingredients maksud dia apa? Ingredients maksud dia bahan-bahan, okay. Ini dia nak buat fruit juice lah ni. Okay, so fresh apples, oranges, seedless grapes. Seedless grapes ni yang tidak, apa, anggur kan? Grapes ni anggur, yang tidak berbiji. Kiwis, okay. Add fresh lemon. Tambah fresh lemon, improve flavor of the juice. Maksudnya, dia bagi tahu lah apa yang dia buat sini ya. Okay, so these are all the ingredients. Okay. Step 1. Wash and cut all the fruits appropriate sizes. Appropriate maksudnya sesuai. Okay. Sesuai. Sizes yang sesuai lah. Dia suruh cuci dan potong kan. Make sure juicer clean, well sanitized. Apa maksud dekat situ? Juicer. Juicer ni, tahu juicer tak? Juicer ni dia macam blender tapi bukan untuk blend sayur-sayur ke bawang ke tak. Juicer ni ialah alat yang dia blend buah dan dia akan jadikan jus. Hanya kita gunakan for juice only. Only to make juice only. So dia kata make sure that the juicer is clean and well sanitized. Well sanitized ni maksudnya dia dah di, apa, diguna, guna sanitizer lah. Bukan sanitizer yang kita sabuk tangan tu, tak. Maksudnya bersih. Bersih dia menggunakan sanitizer yang kita boleh gunakan untuk bahan-bahan makan ni. Okay, memang ada biasa kalau kat restoran ada. Kenapa? Kenapa dia cakap macam tu? Sebab when you use juicer, kalau you use satu buah lepas you use another different buah, so nanti kadang dia punya perasa dia akan berubah. Okay, akan kacau lah dia punya rasa. That's why they ask you to sanitize. Okay, next we have switch on the juicer, put in the fruits. Simple. Alright. Ah, bila dapat lah juicer. Okay. Tips, fine strainer clearer juice. Apa maksud fine strainer? Fine ni, okay, jangan ingat yang fine tu, I'm fine, not that one. Fine ni maksudnya halus. Okay, dia ada maksud lain lah. Fine tu ada dua maksud. Satu, okay, satu lagi tu halus, yang paling halus. Strainer, kalau siapa yang tak tahu what is a strainer, strainer is penapis. Okay, penapis orang buat teh tu, penapis bahan, barang-barang sayur tu kan. So penapis tu is what we call strainer. Okay, so dia kata you use fine strainer, you will get clearer juice. Juice yang lebih jelas lah. Faham? Jelas, jelas ni bukan jelas maksudnya jelas faham tak? Jelas ni maksudnya dia punya yang, apa, the juice punya keladak-keladak kan. Okay, benda tu tak ada. Sebab dia akan dapat air je. Okay, drink fast, best nutrients. Jangan simpan lama-lama lah. Minum cepat untuk best nutrients, untuk dapatkan nutrient dia. Sebab I do not know why dia kata drink fast. I just don't know. Okay, anyway, let's move on. Okay, that's okay. Make sure you have your paper with you. Kalau macam you're watching this video, make sure you have your paper, because captain takkan ulang balik macam ni kan. So I'm just gonna stick here. Okay. Alright.
how to make mixed juice fruit. Okay, you can enjoy fresh mixed fruits juice in the comfort of your home by making your own. Okay, dia kata you can, you boleh menikmati fresh mixed fruit juice, okay, in the comfort of your home by making your own. Boleh buat sendiri lah, okay, kat rumah. Select a few fresh fruits such as, okay, such as tu seperti contoh, eh, seperti apa-apa-apa suitable for juicing. Okay, let's look at ni. Baca bagi habis dulu. Suitable for juicing. You can get a lemon to juice together too. Sesuatu kat sini. Firstly, wash all the fruits, then cut the apples, oranges and kiwi. Apa lagi di sini? That will fit into the juicer. Make sure the juicer is sesuatu before you use it. Switch on the juicer and put in the fruit slowly. Use a fine strainer for clearer juice. It is best to drink it immediately after juicing to get sesuatu from the juice. Okay. Untuk jawab bahagian ni, try to go for benda yang kamu confirm tahu. Kalau kamu rasa kamu macam tak apa-apa nak pasti, biar dulu. Skip pergi kat ruang kosong yang lain. Dia ada 5. Yang 5-5 ni kita nak, eh. Kita nak all the 10 marks kat sini. 10 marks ni kita nak. Kita tak nak lose any marks here. Okay. Alright, select a few fresh fruits such as, seperti, tengok sini. Okay. Fresh apples, oranges, seedless grapes, kiwis. Okay. So, ini ialah dia punya fruit. Dia ada bagi lemon kat sini kan. Okay. Dia ada bagi lemon kat sini. Tetapi kalau tengok dekat ayat yang kita baca tadi tu, lemon tu masuk dekat ayat kedua kan. So kita tak nak masukkan lemon kat sini. Sebab apa dia kata, You can get a lemon to juice together. Sebab kat sini ni dia kata add fresh lemon to improve flavor. Maksudnya lemon ni bukannya bahan utama dalam untuk buat mixed fruit juice. Ni macam pilihan untuk improve flavor. Okay, so we have kat sini fresh apples, oranges, seedless grapes, kiwis. Okay, ada 4 kat situ. Alright, so let's write it down. Okay, so number 1, tengok, kita dah tahu jawapan dia apa kan, tapi tengoklah dekat dia punya ruang kosong tu sesuai ke tidak. Mesti kena tambah sesuatu kan. Select a few fresh fruits. I'm gonna write the whole sentence balik, eh. Select a few fresh fruits such as, okay, apa jawapan dia, dia bagi apa tadi, fresh apples, oranges, seedless grapes, kiwis. Okay, fresh apples, oranges, oranges, seed less grapes and kiwis. Okay. Alright. Don't forget comma. Don't forget N. Okay. Okay. That's good. Alright. Kalau ada yang perasan, boleh juga kamu buang fresh ni. Okay. Sebab dah ada fresh kat sini kan, a few fresh fruits kan, dah ada kat sini. So kamu boleh buang fresh ni. Kamu boleh terus tulis select a few fresh fruits such as apples, oranges, seedless grapes and kiwis. Boleh juga, tak ada masalah. Kalau kamu tulis fresh kat sini pun still betul, tak ada masalah. Ayat tu tak sah lah. Okay, so this is the correct answer, eh? Okay, susunan dia boleh berubah, tak ada masalah. Tapi kalau captain, I suggest you janganlah ubah susunan. Kat sini dia bagi ikut fresh apples, oranges, seedless, grapes, kiwis. Ya, ikut je. Ikut je. Okay? Jangan kau confuse tengok ni. Add. Ini dia salah ni. Okay? Add ni ayat kat bawah ni. Alright. Kat sini F dia besar kan? Janganlah kau pula pergi buat F besar kat sini. Okay? Fikir logik. Faham? Yang Captain tegur ni kamu rasa macam, alah kan, kita orang tak tahu kau Captain. Tak semestinya ada je orang buat F dia besar kat sini. Dia punya menggelabah nak menjawab exam, dia akan buat macam tu. Please relax, faham? Bila nak jawab exam tu, please be serious lah. Okay, please be serious, because you know this is very easy. Kamu boleh score markah kat sini. So please don't make silly mistakes, ah. Okay, rugi, eh, sayang. Alright. Okay, let's move on. Okay. Okay, let's see what do we have here. Okay, select a few fresh fruits such as, Allah, select a few fresh fruits such as apa? Ni sudah. Okay, sorry.
we move on. You can get a lemon. Okay, you can get a lemon to juice together too. Sesuatu tu jadi tak sambung aja. You can get a lemon to juice together. Okay, let's go back ni. Dia kata lemon, fresh lemon, improve flavor of the juice. Dia bagi kita tambahkan lemon ni untuk apa? Untuk improve flavor of the juice. Alright, so this is the answer lah kan. That is the answer kat situ. Okay, to improve flavor of the juice. I think dia quite straightforward. Tak payah nak tambah apa-apa. Sebab nampak senang kan. Kita cuba tengok. You can get a lemon to juice together to apa tadi? Improve flavor of the juice. Cuba baca ayat tu balik. Ada yang salah tak? Ini cara nak buat ni. Tengok macam mana kita buat. You can get a lemon to juice together to improve flavor of the juice. Macam ada something missing kat situ kan. To improve flavor of the juice. To improve flavor of the juice. I think you kena tambah the kat sini. To improve the flavor of the juice. Yes, betul ayat dia betul. Kan? Sekejap eh. Ini minit. Saya nak berkumpul dengan meja sikit. Nak balang kat sini. Okay. Alright, so you can get a lemon to juice together to improve the flavor of the juice. Okay, to improve flavor of the juice, to improve the flavor of the juice. Memang kena letak the lah kat situ eh. To improve the flavor of the juice. Okay, bagi some of you yang mungkin tak berapa nak faham, kenapa kita kena letak the, kenapa kita kena letak a, kenapa kita kena letak and. Tiga benda tu, a and the eh. A and the tu kita kena letak seboleh-bolehnya untuk semua benda. Semua benda yang tidak ada. Okay, kenapa kita letak a and the? Sebab apa? Kita nak menunjukkan yang mana satu. Faham? Kita nak, kalau biasanya kita letak the tu untuk menunjukkan yang mana satu. Kalau kita letak a dengan n tu, kita letak untuk benda yang satu dan tidak kisah yang mana satu. Okay, spesifik dan tidak spesifik. So bila kita kata the flavor of the juice, bila kita cakap flavor, rasa kan, rasa. So bila kita cakap rasa, rasa apa? Rasa juice tu lah. Rasa juice yang mana? Okay, rasa itu, rasa juice itu. Okay, so kita kena letak the flavor. Okay, alright. This one sebenarnya tak ada cara kamu nak mahir benda ni. Hanya dengan kamu kena banyak buat practice lah untuk understand kenapa kita tambah the, kenapa kita tambah ni. Tapi untuk faham secara overall, kita tambah the ni untuk setiap satu benda untuk bagi tahu yang mana satu. Kecuali kalau dia dah ada benda yang memberitahu yang mana satu. Faham? Alright? Okay? Ataupun dia tidak kisah yang mana satu dan kita tak perlu pakai lah. Contohnya macam ni. Fresh apples, oranges, seeds. Ini kan banyak. And dia secakap secara umum. Faham? Maksudnya dia tak kisah mana satu. So dia tak perlu the lah kat sini. Tapi kalau kat sini perlu ada the. Alright? Kalau tak ada the, mungkin that, mungkin this, mungkin these, mungkin those, alright, yang kamu dah belajar sebelum ni. Okay, kalau rasa confused apa yang kita cakap ni, please look back nota-nota lama-lama tu dalam buku grammar tu. Okay, dalam textbook pun ada, look at bahagian-bahagian grammar tu. Okay, kalau tak ada dalam buku teks, tak ada dalam buku nota, kamu tak terlupa nak saling, kamu tak ada kat sekolah ke waktu tu, aku Google je. Okay, Google a and the, that, these, those. Okay, these. Alright, Google it lah. Ada tu. Alright, kalau tak, tak tahu nak buat apa, PM me, I'll explain. Okay, alright, let's move on. Number 3. Okay, then cut the apples. Okay, ni. Firstly, wash all the fruits, then cut the apples, oranges and kiwi. Okay, dia kata cut. So ayat ini berkenaan tentang memotong. That will fit into the juicer, yang akan muat dalam juicer. Okay, tengoklah apa yang dia cakap pasal potong. Mana potong? Ha ni. Wash and cut all the fruits. This one. Apa tak?
just highlight this for you. Yes, that's the one. Appropriate size is this. Okay, appropriate size is size yang sesuai. Okay. Tolong bila kamu isi ni pasti eja betul lah, jangan eja salah. Okay. So dia kata then cut the apples, oranges and kiwi appropriate sizes. Macam tak betul je ayat tu. Jom kita tengok. Then cut the apples, oranges and kiwi appropriate sizes. Kalau kamu baca ayat ni, kalau kamu translate pun kamu boleh nampak something is wrong. Dan selepas itu potong apple, orange dan kiwi size sesuai. Betul tak? Macam ada something wrong kat situ kan? Ada sesuatu yang kurang di sini. Ni, di sini, di sini. Sebelum appropriate sizes. And that word is into. Okay? Alright? Into appropriate sizes. Okay? I'm going to finish this. That will fit into the juicer. Okay? Apa maksud into? Into ni kalau tempat, dia maksud dia ke dalam, betul? Ini kamu tahu, into dalam, to ke dalam. Dekat sini, into tu maksud dia ialah menjadi. Faham? Okay? Turn into, berubah menjadi. Pernah dengar kan? Sama dekat sini. Potong menjadi. Okay? So, cut into. Faham? Alright? So, it's like that. Okay, alright, let's move on. Number 4, make sure the juicer is sesuatu before you use it. Alright, make sure the juicer is what? Look, make sure the juicer clean, well sanitized. Okay, ada dua kat situ. Okay, let's try to write that down. Make sure the juicer is, dia bagi kat situ, well, clean. Clean, comma, well sanitized. Nampak? Kan, dia bagi macam tu kan? Tapi kalau kau salin bulat-bulat macam ni, nampak sangat salah kan? Apa yang kurang? Apa, ada sambungan belakang ni? Ha. Before you use it. Okay, look at the sentence. You can see something wrong kat situ. Make sure the juicer is clean, well sanitized. Bersih, disanitize dengan bagus. So, letak N lah kat sini. Clean and well sanitized before you use it. Alright? Okay. Moving on. Okay, switch on the juicer. Put in the fruit slowly. Use a fine strainer for clearer juice. It is best to drink it immediately after juicing to get sesuatu from the juice. Dia bercakap tentang drink immediately. Fine strainer semua dia dah sebut dah, so tak ada masalah. Pergi kepada drink immediately. Mana drink immediately? Ni ha. Drink fast. Immediately tu segera, fast tu cepat. Okay, so drink bagus. Sini tulis drink fast untuk apa? Untuk best nutrients. Untuk dapat zat-zat yang terbaik. Kenapa? Tak tahu. Okay. So to get best nutrients. Cuba tengok. It is best to drink it immediately after juicing to get the best nutrients. Oops, double N. Best nutrients. Okay, best nutrients from the juice. Betul ke ni? Betul ke ni? Tengok. Ha? Apa yang tak betul? Cuba baca ayat tu. Bila kamu baca, kamu boleh tahu something is missing. It is best to drink it immediately after juicing to get best nutrients from the juice. To get the best nutrients from the juice. Okay? Alright. Pretty simple, right? I really hope you get all correct lah. 10 markah.
Kalau tak, tak apa. Jangan sedih. Inilah tempat di mana kamu belajar. Okay? Right, let's move on. Let's go to this part. Okay, this one seems interesting. Haunted castle, roller coaster, mirror maze, bumper cars. Okay. So they give you four different... I think this is what we call ride go. I think macam tempat-tempat dalam apa carnival maybe. Okay. Let's read it first. Okay. So first we have a haunted castle. Haunted castle ni castle tau kan? Castle bukan istana eh. Castle tu sebenarnya ialah kubu. Okay. Tapi orang putih punya castle, kubu dia tu, ada yang kamu tengok dalam movie ke apa ke kan. Kenapa dalam castle tu ada dia punya king dengan queen? Ya, sebab style orang putih yang dekat London, London style, London, Scotland, geng-geng belah sana lah. Diorang punya king and queen diorang tu akan duduk dalam kubu. Faham? Istana dia ada di dalam kubu. Yalah, mesti dia nak kena jaga kan. Dia punya geng-geng raja dia tu, golongan royalty. So dia orang akan jaga di dalam kubu. Dia orang tak ada istana macam kita. Kalau kita punya istana ni, we call it palace. We don't call it castle. Right? Okay, haunted castle, dark castle with figures of ghost. Figures of ghost. Figures ni maksudnya boleh kata patung lah. Patung ke gambar? Dia boleh jadi patung, boleh jadi gambar juga. Okay, tapi kalau disebut figures ni biasanya patung lah. Okay, figures ni sebenarnya dia merujuk kepada watak, watak-watak hantu. Tapi kat sini figure, macam figurine atau figurine, figurine kan? Figurine tu kan dia macam patung lah. So same lah. Dark castle with figures of ghosts, skeletons and eerie sounds. Okay, eerie, seram eh, menakutkan. Alright, 20 minutes. Dia punya tempoh dia full of suspense and excitement. Suspense kamu tahu, excitement ke, bukan keseronokan. Boleh kata keseronokan jugalah, tapi dalam bentuk teruja, teruja yang seronok. So we call it excitement. Okay, exciting lah, macam itulah. Okay, RM10 ringgit. Okay, roller coaster a ride with steep drop. Steep ni maksudnya curam. Betul ke curam? Ah, yalah, curam. Okay, steep ni curam. Maksudnya dia punya turun tu memang very, apa, very sharp lah. Dia punya turun, dia punya drop tu yang very sharp. Sharp turns. Sharp turn pula dia punya belok dia tu, tempat dia membelok tu kan, tempat dia pusing-pusing tu, corner dia tu, dia sangat tajam eh. Sharp turns and upside down motion. Upside down, terbalik-terbalik lah kan. Motion ni pergerakan. At great speed. 8 minutes, heart throbbing excitement and fun. Heart throbbing. Heart throbbing ni maksudnya throbbing ni macam kamu anggap lah, throbbing ni macam berdenyut, faham tak? Berdenyut gitu ha. Heart throbbing excitement, maksudnya jantung tu akan gergak excitement yang buat jantung tu berdegup dengan sangat laju. Okay, and fun, seronok lah. RM12. Okay, next, mirror maze. Find our way through rows and rows of mirrors. Okay, so dia maze itu kan apa, apa dalam masa lagi tengah maze apa dia tahu kan, maze yang lalu bukan lalu berhalang, macam lalu lepas tu dia ada banyak jalan sesat ke tidak, all those things. And dia mirror lah, dia ada cermin. So find our ways through rows and rows of mirror, no time limit, puzzling and thrilling. Puzzling ni maksudnya dia membuat kamu berfikir macam tu. Okay. And then thrilling. Thrilling ni dia lebih kurang macam excitement, tapi lebih kepada dia macam dia lebih sikit daripada excitement. Dia lebih teruja daripada seronok. RM5. Bumper cars. You know bumper cars. Gently bump your way around this fun miniature bumper car ride. Okay. Faham kan? Tak salah situ. 10 minutes, exciting and fun, and RM10 ring. Okay. Alright, kat sini ni dia kata fill in the blanks with the correct answer. One has been done for you. Okay, so dia bagi kita feature. Okay, feature ni apa? Feature ni ialah ciri-ciri ya. Ciri-ciri, that is feature. Alright.
So the way isn't haunted castle, dark castle with figures of ghosts, skeleton and eerie sounds. Okay. Alright, Captain takkan tulis jawapan kat sini. Captain akan just highlightkan jawapan kat kamu. Roller coaster, dia minta feature eh. So kalau tengok dari sini, dark castle ni semua ni. Ini kan. Yang ni yang dia bagi betul. Allah. Ini yang dia bagi. Dark castle with figures of ghost, skeleton and eerie sound. Saling bulat-bulat. Ini dia bagi dah. So the next one is roller coaster, ride with steep drops, sharp turns and upside down motion at great speed. Kalau kamu tak faham, kamu boleh tahu lah mana satu kamu nak tulis. Okay, this one. And then for mirror maze is this one. Find your way through rows and rows of mirrors. Bumper cars, gently do this one. Okay, kenapa Captain explain one by one dengan kamu pasal bahagian ni, walaupun markah ada 3 markah je kan sebenarnya. Okay, sebab 3 markah ni sangat penting eh. Okay, and di sini kamu dah dapat 3 markah sangat mudah, tapi kamu selalu rugi 3 markah ni bila dia bagi point macam ni yang panjang-panjang. Bila point panjang-panjang ni, ada je nak salah eja lah, tertinggal satu perkataan lah, apalah. Janganlah, jangan buat macam tu. Okay, bila kamu nampak dia panjang macam ni, 3 markah, kerja salin je, faham? Kerja kamu menyalin balik semula point yang dia nak sebiji macam mana dia bagi. Jangan salah, itu sahaja. Okay, jangan salah, itu sahaja. Alright, so make sure you do it correctly. Okay. Okay, so that's your answer. Kita bagi tadi, easy peasy lemon squeezy. Okay, now let's look at this part. This is the exciting part. Okay, you wish to try out one of the activities with your cousin at the theme park. Write a message to inform your cousin of the activity. You may include details such as feature, price or any other useful information. Write your answer between 50 to 80 words. Okay, kamu ingin mengadakan satu aktiviti bersama dengan sepupu kamu, tulis satu pesanan untuk memberitahu sepupu kamu tentang aktiviti tersebut. Kamu boleh menambah maklumat seperti ciri-ciri, harga dan perkara lain. Sesuai panjang jawapan kamu adalah 50 ke 80 patah perkataan. Okay, let's go to the page. Alright, now sebelum ni kita dah terangkan dengan kamu ada beberapa benda yang kamu kena buat sebelum kamu menjawab soalan ni. First, kamu kena baca soalan dia betul-betul, fahamkan apakah situasi dia dan faham apakah yang kamu nak menulis. What are you trying? What is the situation in this question and what are you going to write about? So, the situation is, here is the situation. Nampak ni? This is the situation. You wish to try one of the activities with your cousin at the theme park. Kamu nak nak cuba satu aktiviti bersama dengan sepupu kamu dekat theme park tersebut. Faham? Itu ialah situasi. Okay, apa yang kamu nak kena tulis? Yang kamu nak tulis pula ini, write a message to inform your cousin of the activity. This is what you are writing. Faham? This is what you are writing. So nampak perbezaan dia di situ. Okay, perbezaan pula, sorry, bukan perbezaan. Fahamkan apa yang kamu nak tulis, fahamkan situasi dia dulu. So apabila kamu menjawab soalan ni, kamu tulis message. Kalau kamu tulis message tu tak kena dengan situasi dia ataupun tak kena dengan soalan dia, kamu tulis pasal apa, tak kena langsung. Kau pergi tulis, oh aktiviti ni bagus lah, tu bagus lah, roller coaster ni syok lah, bagus lah ni, kau kena try lah. Kau pergilah try nanti dengan family kau, seronok lah. Nampak tak? Dia punya cerita dia dah mula berubah dengan soalan dia. So bila macam tu, ada kemungkinan besar kamu punya jawapan tidak diterima dan kamu punya jawapan mungkin dikira sebagai menyimpang. Okay, in other words, you did not answer the question. So if it's like that, ada kemungkinan dapat kosong lah. Okay, so you cannot do like that. Okay, so you understand first what is the situation and then you understand what you are writing about. So here, we already know that we are going to kalau nak tengok daripada situ, dia tak tulis invite, betul? Tapi maksudnya kamu nak menjemput kawan kamu untuk pergi ke theme park ni. Okay, untuk cuba satu aktiviti bersama kamu. Kamu menjemput dan mengajak dia untuk cuba satu aktiviti bersama kamu. Dan kamu akan bagi tahu dia maklumat-maklumat tentang aktiviti tersebut. Okay, now, bila kamu nak cerita dengan cousin kamu, kamu nak cakap kamu nak buat benda tu, okay, kamu nak ajak dia, okay. So kamu akan terangkan dia punya harga kamu. Okay, kalau tengok kat sini lah, okay,
kamu akan ceritakan benda tu pasal apa. Lepas tu kamu akan bagi tahu dia punya masa dia. Lepas tu kamu akan bagi tahu apa yang dia dapat daripada benda tu. Lepas tu kamu akan bagi tahu harga dia. Betul. Okay, so kita ada 4 maklumat kat sini ya. Kita boleh cakap apa maklumat tambahan yang kita nak buat? Isi tersirat dia. Okay, isi tersirat dia tengok kepada situasi. Faham? Situasi tadi kamu sekarang ni nak pergi dengan sepupu kah? Maksudnya kamu nak menjemput dia. So bila kamu nak menjemput dia, "Oi, jom lah, kita pergi sini, kita pergi buat benda ni." So maklumat yang maklumat tersirat yang kamu nak tambah tu, your additional information, mestilah berkaitan dengan mengajak sepupu kamu dan kaitkan sepupu kamu with the activity that you are choosing. Okay? Alright? Simple lah. Okay. Okay, so now let's choose first. Let's choose one. I am going to choose, let's do a simple one lah. Bila kamu nak memilih, pilih yang mana yang kamu faham betul-betul. Okay, yang kamu betul-betul faham. I'm going to choose the first one. Dark Castles, Haunted Dark Castle. Okay, alright. So let's start. Kat sini dia bagi format dia, "Dear, I would like to." Okay. Nampak dia terbang bagi dia tu. Dia cousin. Dia tak bagi tahu cousin dia lelaki untuk perempuan kan. So kita khentam je lah. Amin. Dia amin. "I would like to." Apa yang kamu nak buat sebenarnya? Kamu nak menjemput dia. Dia invite you to join pula dah. Invite you to try the haunted castle at kat mana benda ni, at the theme park with me. Okay, serious, simple. Okay, cuma soalan ni dia susah sedikit sebab apa, dekat sini dia kata, oh ni, ada try out. You can try out one of the activities. You can use this sentence lah, at a theme park. Okay, so at a theme park ni tak boleh lah, at a theme park kan, sebab kawan, sepupu kamu mesti tahu theme park yang mana. Kan kamu cakap, "Saya nak ajak kamu try apa haunted castle dekat sesuatu theme park." Tak logik lah pula kan. So at the theme park. Okay, you can use this sentence lah, try out. I'm going to use this sentence lah, "You to try out the haunted castle." Tak payah tambah "the haunted castle activity." Tak payah. Faham? Haunted castle tu activity dah. Tak payah nak tambah activity kat belakang. Activity haunted castle. Tak payah nak skema sangat. Okay? Alright. "I would like to invite you to try out the haunted castle theme park with, at the theme park with me." Nah, sekarang kau kena cerita lah pasal benda tu. Okay. Let's try. Let's continue. Sekejap. Okay. Kalau kamu tengok soalan tu, dia tak bagi, dia bermula rapat kan, sebab dia message eh. So dia mula rapat, and then bila kamu buat perenggan kedua tu, baru kamu jarakkan lah. Okay, kalau kamu buat perenggan kedua lah, buat perenggan kedua. Okay, at least pecahkan jadi dua perenggan, cukup lah. Okay, let's look at the first point. Dark castle with figures of ghosts, skeletons and eerie sounds. Apa benda tu? Okay, itu ialah penjelasan tentang haunted castle. So cakap lah, "The haunted castle, the haunted castle is a dark castle with figures of ghosts, skeletons and eerie sounds." Relax dulu. Tak tahu, just tulis je dulu. Apa kita nak tambah kat sini? Okay, Captain Najah sebelum ni ada beberapa cara yang Captain Najah yang menarik sikit lah. Yang pertama tu bagi, kita bagi sebab jadi kan, kita pakai because so. Alright. Seterusnya Captain kata pakai yang positive negative. Remember that? I really hope you remember. Bila dia bagi satu-satu bentuk, kita bagi dalam bentuk yang lain. Bentuk yang lawan dia tapi positif. Contohnya macam dia kata, jangan malas belajar. Jadi kamu bagi point, kamu tulis balik point tu dalam bentuk, "Kita kena rajin belajar." Contoh macam itulah. Okay,
It is positive, negative. The third one is you can add examples, alright? You can add examples, boleh. And then the fourth one, cara yang keempat ni ialah cara yang paling macam susah sikit lah. Kamu boleh cakap, bukan susah. Dia bila kamu rasa buntu, kamu boleh pakai cara keempat ni. Apa cara keempat ni? Kamu cari satu perkataan dalam ayat tu, satu atau dua perkataan dalam ayat tu, especially bila point dia panjang eh. Kamu boleh ubah perkataan tu dengan perkataan yang seerti dengannya. Okay, contoh kita akan buat sekarang. Kita akan pakai dua teknik kat sini dalam ayat ni. Kita akan pakai satu tu tukar perkataan dengan maksud lain. Okay, and then kita akan bagi contoh eh. So iri ni kita nak ubah. Alamak, asal dia kecil. Sorry dia. I will besarkan kat sini. Wait. Okay, there we go. Okay, perkataan iri ni I'm going to change with scary. Okay, easy kan? So, scary sounds. Kita akan bagi contoh scary sound tu. Such as, bagi dua contoh cukup. Apa contoh bunyi, apa bunyi yang menakutkan? Okay, jangan fikir yang complicated, fikir yang simple-simple je. Scary sound such as monsters voice. Okay, and girl screaming. I don't know. Okay, lepas tu baca balik ayat tu. The haunted castle is a dark castle with figures of ghosts, skeleton and scary sounds such as monsters voice and girls screaming. Girl scream. Bukan girl screaming. Girls scream. Budak perempuan punya jeritan. Girls scream. Okay. And a girl's scream. That sounds nice. Okay. Alright. So I think that's okay, I guess. Kalau kamu rasa susah untuk point ni, kamu nak tambah maklumat, okay, lalu nanti kita bagi last kali apa nak buat. Okay, let's go on to the next part. Okay. Oh yeah, I forgot. We should add dia punya pembuka ayat tu. Firstly. Ha ha ha. Baru teringat. Nampak. Firstly tu orang tanya. So move on to the next one. Besides that, 20 minit. Apa benda 20 minit tu? Okay. The haunted castle is... Macam mana aku nak buat ayat? 20 minit. The haunted castle is 20 minit. Okay. The haunted castle is for 20 minutes only. Sampai only lah. It's for 20 minutes. Okay. The haunted castle is for 20 minutes. Ada cara nak buat ayat mudah sikit lah. Let me think eh. Tak ada. Kamu boleh juga buat besides that, it is only for 20 minutes pun boh, pun boleh. Okay. It is only, let's change that. It is only for 20 minutes. Okay, it's good. Okay, can I accept that? Alright. Okay, so apa maklumat kamu nak tambah? Kamu guna yang because so tu. Okay, so kamu nak cakap apa? 20 minit ni apa? Masanya sangat lama kan? Kalau nak bandingkan dengan yang lain tu, dia lama lah juga. Of course, mirror maze tu, dia tak ada, dia no time limit. Tapi tu lain lah kan? Okay, sini 20 minit. So, 20 minit ni I think berbaloi tak? Berbaloi. Okay, dia sangat berbaloi dengan 20 minit tu berbaloi. Okay? Alright, so you can say that. So... Berbaloi apa? Worth it. So I think it is worth our money. Okay,
So that is only 20 minutes, so I think it is worth our money. Alright, sesuai lah. Kalau kamu rasa kamu tak dapat nak fikirkan benda ni, kamu boleh cakap, kamu boleh juga cakap, so I think we have more time to enjoy it. Boleh juga cakap macam tu. Okay, so I think we have more time to enjoy it. Alright, boleh juga sebut macam tu, tak ada masalah. Okay, maksudnya kamu memberi maklumat tambahan berkaitan dengan 20 minutes, so kamu cakap, oh ada banyak masa untuk kita enjoy benda ni. Okay dah, tak ada masalah, no problem with that. Alright, okay, next one, let's go to the full of suspense and excitement. Alright, what I'm going to do is I'm going to use yang positive negative punya method tu kat sini. Okay, I'm going to say that I'm going to put both. I'm going to put this full of suspense and excitement, and then I'm going to put the negative part. Okay, kalau tak faham, tengok macam mana kita buat. Okay, so after that, it is full of, dan after that kita ubah, the haunted castle is also okay, kena letak juga lah. After that the haunted castle is also, let's see how many words there so far. So far it is how many words? 67. Okay, we still have more. After that, the haunted castle is also full of suspense and excitement. How do we do it? How do we do it? Okay, the haunted castle is also I'm gonna do it like this. It's also it's also not boring and dull. Pernah dengar tak perkataan tu, boring and dull? Kamu dah belajar hari tu masa exam itu kan, dull. Okay, it's also not boring and dull. Tidak bosan dan dull ni bosan juga sebenarnya, is another word for bosan lah. Okay, it's not boring and dull because it is full of suspense and excitement. So kat sini salah satu teknik positif negatif tu, apa yang Captain buat is that I give you the negative of it, tapi Captain cakap tidak lah. Faham? Benda tu sebenarnya sama kan, kamu tengok, the haunted castle is also not boring and dull, tidak membosankan. It is full of suspense and excitement. Dia penuh dengan suspense dan menarik lah. So it's the same point, cuma Captain sebut dalam tidak bosan, dan kat sini Captain cakap dia sangat menarik. Okay, so I put both. Captain tambahkan yang lawannya kepada ini, Captain tambahkan di sini, cakap dia tidak ni sebab dia macam ni. So it's good. Faham? Maksudnya kamu just nak menambahkan maklumat. Selain daripada tu, kalau kamu boleh juga kaitkan dengan orang tersebut. Contohnya kamu nak cakap yang apa, this thing, the haunted castle is full of suspense and excitement. Benda tu dia sesuatu yang sepupu kamu suka, sebab kamu hantar, kamu nak jemput sepupu kamu kan. So contohnya sepupu kamu tu dia suka benda-benda yang suspense dan benda-benda yang penuh dengan excitement. So memang dia suka lah. So kamu boleh kaitkan dengan benda tu. Contoh, I'm going to write it here. Kamu boleh cakap besides that. Kamu boleh cakap besides that. After that, moreover, boleh juga. Moreover, boleh. Moreover, since you like suspense, ataupun since you like scary things, since you like suspense, cukup lah, since you like suspense, I think you will enjoy
the haunted castle, the haunted castle that is full of suspense and excitement. Okay. Right, you can write like this also. If you can lah, kalau kamu dapat, kamu rasa boleh tulis macam ni, boleh dipersilakan untuk tulis ayat. Because this is actually, dia agak complicated juga sebenarnya. Okay, alright. Sebab point dia dekat sini kan, point dia dekat sini, point tambahan kamu ialah, since you like suspense, I think you will enjoy the haunted castle. Ini kamu punya point tambahan, inilah point yang dia bagi. Faham? So, nak tulis macam ni, boleh tahan susah juga, tapi kalau kamu boleh, kamu dipersilakan untuk tulis. Okay, so I'm going to put this right here. Okay, ni ayat tambahan je lah, kalau kamu boleh tulis macam ni lah. Okay, I'm going to continue this one. Okay, what is the next part? RM10 harga. Kalau harga senang cakap sama ada dia mahal ke dia murah. Kalau dia mahal, kamu tak boleh dah cakap mahal sebab kamu dah pilih benda tu kan. Jadi kamu cakap saya boleh, saya mampu, ataupun kamu rasa, kamu cakap harga dia berpatutan walaupun mahal. Jangan cakap murah, tu tipu sangat. Cakaplah harga dia berpatutan. Okay, dan kamu mampu. Ataupun kamu cakap berbaloi lah RM10 lah, macam tu. You can say something like that. Alright. Finally, the price is only RM10. Susah nak sambung ayat, tak apa, buat ayat baru. Okay, I think it is okay. Affordable boleh. Allah. Affordable boleh. Kalau tak nak affordable, reasonable boleh. Kalau tak nak reasonable, okay. What is the other word for reasonable? Affordable, reasonable, worth, berbaloi ya. Is worth the apa benda tu? Is worth the is worth the ride, okay? Ataupun is worth the fun pun boleh, right? Okay. Ataupun kalau kamu nak cakap dia mahal kan, kamu cakap I think it is expensive, but the price is expensive, but I think I can afford it pun boleh. Okay, so here I'm going to use two. Okay, I think the price, I think it is reasonable. Okay, and with the fun we will get. That is all from me. Apa yang kamu harap? Kamu harap dia ikut kamu. I hope you will join me. Okay, ada sign tak? Tengok. Ada sign tak? Tak ada. Message ada sign ke tidak? Kota Sila Captain ada sign. Sign je lah kat bawah. Okay, this sign right here. Alright. Okay, now let's look at how many words it is. It is 109 words. Too much. Okay, too much. So, kita kena buang beberapa perkataan. Dapat yang 109 patah perkataan. Banyak tau. So, kita kena buang. Kalau kita nak buang, kita buang ni lah. Kita ubah ni. Okay, it. It's also not so boring because kita hanya boleh tulis sampai 80 patah perkataan sahaja. Okay, so paling tinggi pun kita boleh buat is 89 lah. Okay. Okay, kita nak pendekkan kat sini ni, yang harga ni. Finally, the price is only the price. I'm going to change the price untuk jadi the fee. Okay. Okay, tengok eh. Look at how I change this. The RM10 ringgit fee is reasonable and worth the fun. Tak payah.
Allah. Alright, look at how I edit this. I'm gonna cut here, I'm gonna cut there. Okay. Let's see how much worth. 99, we need about 10 more. Yang ni boleh buang. Kalau rasa susah sangat, boleh buang yang tu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 words. We'll use 6 words. Okay. Apa kata kita buang satu contoh kat sini, such as a monster's voice. Kita buang ni. Okay. This one I'm gonna change to it. Okay. It. Alright. Hope it's okay. 94. Four more. Oh my goodness. Alright. It's also not boring and dull. Okay, I'm gonna bang and dull ni. Okay, after it's also not boring because it is full of suspense and excitement. How much is that? 90. Let's try to bang sikit lagi. It's also not boring because it is full of suspense and excitement. The fee is reasonable. Okay, let's buang this. Sini dah ada worth our money. I'm gonna buang this one lah. Worth the fun. Okay. I'm telling it. Fee is reasonable. Alright, let's see how much. 88. I'm gonna say, okay, 88 is okay lah. Boleh. Sebab dia lebih kurang dia akan bagi, dia kata 80 kan, dia akan bagi dalam 80 plus minus 9 like that. So bolehlah 88. There is another way you can do what. Okay, sebelum ni ada juga kita terangkan dalam kelas. Kamu boleh juga gabungkan point. Okay, sini sebenarnya dah lebih kurang nak bergabung dah ni, tapi Captain sengaja tak gabungkan sebab nanti kita nak terangkan sekarang ni lah macam mana nak gabungkan. Okay, apa benda yang boleh kita gabungkan kat sini? Kalau kamu tengok sini, apa point yang ada di sini kamu boleh gabungkan? Kalau mengikut apa yang kita faham, masa 20 minit ni kita boleh gabungkan dengan RM10 ni. Macam mana kita nak gabungkan? Kita nak cakap dengan harga RM10 ni kita dapat duduk kat situ, enjoy untuk 20 minit, sangatlah berbaloi. So kamu nak cakap masa ni 20 minit, so I think it is worth the RM10 fee that we pay. Nampak? Okay, I'm going to repeat the sentence. Kita akan ambil ayat ni juga. Besides that, it's only RM20. So it is for 20 minutes. So I think it is worth the RM10 fee. Okay, that we have to pay. Nampak? Okay, I'm gonna write it down here. Okay. Yeah, because it's only for 20, so I think it is worth the RM10 fee that we have to pay. So here, apa yang berlaku? Kita ambil satu point ni, kita menjadikan point ni. Kita ambil point 20 minit ni. And Captain bagi komen tentang point 20 minit ni dengan menggunakan RM10 fee ni sebagai point untuk digabungkan. So faham tak point ni? Dia kata selain daripada itu, 20 minit masa dia tu saya rasa sangat berbaloi dengan RM10 iuran yang kita kena bayar. Nampak? So I'm combining the two points together because I feel that maybe I need more words dekat tempat lain. Okay, so by combining point disebut, maklumat tersirat pun ada juga. Nampak? Apa maklumat tersirat? Inilah. So I think it is worth it. Okay? So you have both. Alright. You can do like this lah. Okay? Besides doing like this, you can also do like this for this point. Okay? Alright. So this one I'm going to highlight yellow. This one I'm going to highlight yellow because these are all point. No. I'm going to highlight green. Sorry. This one I'm going to highlight green.
Okay, this one I'm going to highlight green. Because ini pilihan kepada poin yang ni ya. Kamu boleh pakai macam ni. And then this one and this one I'm going to highlight yellow. Maksudnya dua poin ni kamu boleh gabungkan jadi macam ni. So, you have a lot of more space lah. So, benda-benda yang kita delete tadi tu boleh juga dibiarkan. Kalau kamu dapat gabungkan dua poin ini satu. Okay, but tak apa. Alright, I'm just going to leave it like this. Okay, so you can see how it works. Alright. Okay, I'm going to stop here now for this video because it's very long. I will do another video for the essay part. Okay, ni pun dah sejam ni. Again. Wait for the other video. I will give it to you later. Alright, you want to do it together with me, nanti pun boleh. You want to do it on your own first and then baru you give it to me pun boleh. Kalau kamu dah buat benda ni, okay, nanti I will give you cara untuk macam mana nak send to me untuk so that I can check lah. Okay, then later I will give it to you. Alright. Okay, that is all for this session. You wait for the next video on how to do this essay. But there are two essays. Okay, we're going to look at this one because yang ini kamu jarang buat. Okay, all right. Okay, that's all. Thank you so much. Assalamualaikum. Take care, people.